Di Negeri Sembilan, Menteri Besar Dato' Sri Aminuddin Harun meluangkan masa melawat 5 mangsa kemalangan melibatkan sebuah bas henti-henti MyBus dan sebuah kenderaan SUV di Jalan Pantai Bukit Tangga Jelebu. Ada di antara mangsa mengalami kecederaan patah tulang belakang, patah tulang buku lali dan ada yang putus kakinya. Dato' Sri Aminuddin yang diiringi pengarah pendidikan negeri Dato' Fakhruddin Ghazali meluangkan masa kira-kira 30 minit melawat 5 mangsa yang ditempatkan di Hospital Tuanku Jaafar Seremban HTJS dan menyampaikan sumbangan. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan Raya 1987.